banyak kebahagiaan. Kemudian hadis dari segi pembagian hadis dari segi sahih tak sahih. Ini segi bilangan dan ini tidak menentukan signifikan sangat hadis dari bilangan periwayat dia ada dua yang besar. Dan beliau boleh panggil hadith. Waktu ini kita bincang apa maksudnya. Buat kan. Yang diwakilkan oleh ramai perawi. Setiap orang itu oleh perawi yang ramai. Bahawa antara orang yang menyebab, dia harus sentiasa turun. Kelinci. Antara orang yang menyebab, tak ada mungkin. Bahawa antara orang yang menyebab, dia turun tak boleh kelinci. Jadi, kalau dia menyebab, tadi dia. Dua yang tidak boleh. Sama yang berlagi. Ada setiap bapak-bapak. Bapak tak boleh. Bapak tak boleh. Kita peringat perawi, jangan takut. Ada yang kena wabah, ada setiap wabah ada peringat perawi. Sehingga mustahil, mustahil. Dan yang ramai itu mereka ni buat satu perkumpulan untuk mustahil mereka ni berkumpul macam tu. Ramai. Dari segi hukum tu membawa macam mana? Ini faedah tu? Daruri. Daruri maksudnya apa? Yang bila kita terima khabar mutawatir ni, tak perlu kita nak kaji dalam-dalam untuk cek dia betul ke tidak. Kadang-kadang ada juta orang boleh tahu LCC dekat KL itu tak lagi juga dibuka. Duri kawan yang buka duri apa? Duri duri apa? Duri hadis ahad ilmu nazari. Hadis ahad pula apa dia? Ahad adalah hadis yang tak sampai level mutawatir. Kerana dia tak cukup ramai untuk memberi confidence yang benda tu betul. Jadi ahad yang apa dia?
tadi yang tak mencapai malam yang belum had tak capai betul-betul belakang dia tak cukup ramai yang membuat kita confident yang tadi yang memang kita rasa confident nak terima khabar ni 100%. Lalu memang kita terpaksa mengkaji lebih dalam tekniknya. Jadi pembahagian dari segi awal lagi tinggi lagi, lagi dia punya mendalam dia punya perasaan. Lagi tinggi lagi ilmu hadis, lagi dalam dia punya perasaan. Dia boleh kiaskan untuk kita sekarang ni untuk kelas sains kata dua dia satu. Ini lagi tak jadi. Jadi kena ada ada malas dulu. Nah, dulu. Okey, hadis ahad yang tak mencapai hadis mutawatir ni level ni. Ulama detail sekali lagi. Ulama, tujuan ulama detail-detail ni sebab apa? Supaya kita kenal. Supaya kita kenal. Bila kita kenal, kita boleh tengok mana dia punya sakit terus. Itu orang tu ilmu untuk mencari sesuatu lagi. Sudah dia untuk. Sudah hadir ni. Jadi kita, yang utama dia nak cari. Supaya kita tahu mana yang boleh ambil, mana yang tak boleh. Kalau kita cakap, ini datang sakit. Ini cakap. Lagi tinggi ilmu dia lagi tajam mata nak tengok penyakit. Macam lagi hebat komen tu lagi cepat telinga dia. Bila dia dengar dia kata, oh yang ni bocor kat sini. Habislah dia. Dia kita dia tu bocor. Apa tak boleh dapat. Dia tengok je. Hadis yang tak capai level mutawatir bilangan perawinya. Ini kita panggil hadis. Kita okay. Bagi kepada dia pula. Apa kita dah baca lah? Dalam mash. Perawinya. Okey. Dah lebih. Kita lebih. Good. Is. Ini. Dan yang ketiga boleh. Ini perawi dia. Masyur pula para ulama bagi kedua lagi. Para bagi kedua lagi. Masyur istahi. Kur. Ayat.
istilahnya apa? Ada macam istilah. Kami tiga atau lebih. Ada apa? Apa istilahnya? Ya, kan mas. Dia sahih. Masukkan. Jadi sahih. Kemudian terpilih apa? No. Itu adalah kunci segala letupan. Tak berubah mau mana kan? Bau warna dan rasa. Ini afirmasi. Ini yang kami. Ya. Ini. Sudah disebut lain. Lain mungkin yang Aziz mungkin Dukhari lebih mengatakan ini kita nama akal begini ya. Tuhur ya Aziz kita masyur lain istilah masyur bukan kata Arifan famous ya masyur ya. Aziz dua orang, Mashur tiga. Sekarang ni pembicaraan kita pasal sebenarnya masuk balik dulu. Kutawatir ni, apa level dari segi kesahihan? Kutawatir ni yang paling sahih. Ini lagi nak disatu ini. Quran. Al-Tawatir ini juga sahih macam Al-Quran. Ada pun masyhur. Kalau pada bilangan saja ini belum tentu lagi dah sahih atau tak. Perlu ilmu yang satu lagi, pembahagian hadis yang satu lagi. Yang hadis kepada Sam dan yang diterima jadi masyhur, boleh jadi masyhur sahih. Masyhur boleh jadi masyhur yang dhaif. Boleh jadi masyhur. Itu dengan hadis. Kataan masyhur terhari ini sangat ulama tak pakai bila nak hukum. Tengok hadis. Hadis. Alun. Okey, terputus. Ini mu'dhal keluar pada sana. Sekarang di sini ini muqati' atau maqtu'. Itu salahnya. Jadi itu baru dia ada signifikan pada sahih dengan tak sahih. Pada
bilangan saja belum tentu lagi tak beri signifikan dari segi sahih atau tak sahih melainkan tawajib dari segi puas dari segi faham tak? Paham sangat. Tahu paham sangat. Nah, anda tak ada kitab ni? Kitab tak ada? Nah, ambil kitab. Biar setiap orang ada kitab. Dia nak beli tak beli tu cerita kemudian. Mendingan kalau entah dah hafal kitab ni lah. Itulah tak apa lagi. Itulah hafal dalam kepala dalam kitab tu lah yang cerita. Baik. Ha? Ini ilmu yang menarik sebenarnya, ilmu ilmu hadis ni. Ha? Ulama kata ilmu rijal, ilmu hadis ni ialah ilmu yang hanya dipelari oleh rijal sahaja. Rijal maksud apa? Only true man learn ulumul hadis. Ha. Only true man learn ulumul hadis. Ha? Ulama yang sejati, orang lelaki yang sejati saja belajar ulumul hadis. Ada setengah-setengah orang Malaysia pergi pergi universiti, kuliah apa? Tak, ambil kuliah ni lah, syariah lah. Kenapa tak nak ambil hadis? Susah lah kuliah hadis. Kuliah hadis dia banyak hafal. Nak kena hafal perawi, nak kena hafal level dia. Bukan sekadar boleh faham-faham je, dia kena hafaz. Macam ilmu lain juga sebenarnya. Nah. Ada kitab? Masya Allah, Masya Allah. Ulumul hadis yang tebal tu ulumul hadis. Harga dia kena tanya yang pegang kamera tu. Ha? Hello agak baik buat tadi. Baik. Okey. Teruskan jangan buang masa masa kita sejam je. Al-Gharib. Kita dah baca dah Al-Gharib dari segi takrifan dia pada muka surat 25 kan? 25 kan? 27. Muka saya ni kurang 2 muka surat. 27 surat 27 Al-Gharib ta'rif dia ialah dari segi istilah iaitu mayan faridu beriwayatihi rawin wahid. Dari segi istilahan iaitu apa yang seorang perawi dia berseorangan dalam meriwayatkannya. Dia berseorangan dalam meriwayatkan meriwayatkannya. Berseorangan dalam meriwayatkan meriwayatkannya. Mula kita buatlah perbincangan. Ada yang kata gharib ini, ada yang kata gharib lain, al-fard lain. Dia kata al-gharib dan al-fard sama. Tapi ala kulli hal, yang begitu penting kita faham dulu, tak payah masuk dulu khilaf-khilaf ni. Kita penting tahu sekarang hadis gharib tu diriwayatkan oleh seorang perawi. Seorang perawi. Dah, faham tak? Maksudnya yang dengar daripada Nabi seorang, yang dengar daripada sahabat tu seorang, dengar daripada tabi'in tu seorang juga. Tapi tapi seorang sampailah pada orang yang mengumpulkan hadis tu. Orang yang mengumpulkan hadis ni Imam Bukhari ke, Imam Muslim ke, Imam Abu Daud ke, Imam Ibn Majah dan seterusnya seterusnya ila akhirih. Faham? Kita masuk pula nombor 4 tu, aqsamuhu. Aqsamuhu. Aqsam jamak qismun. Nampak tak? Nampak tak? Semua jumpa tak? Aqsamuhu tu? Boy tak nampak boy? Oh boy tak nampak, tak ada kitab. Ha? Aqsamuhu. Boy dia jaga kelas. Eh? Tu dia tak buat kitab tu. Ha? Aqsamuhu. Aqsam. Aqsam tu apa? Pembahagian dia. Nampak tak? Semua nampak? Kalau tak nampak, bagi tahu. Jangan. Dia diam je. Okay? Ini bukan sekolah rendah atau sekolah menengah. Takut-takut. Ini kan? Aqsamuhu, aqsam, aqsam jamak qismun. Jadi dia kata yuqsamul gharibu, terbahagilah al-gharib. Gharib tadi apa? Hadis gharib tadi bin nisbati, berdasarkan limaudi'il tafarrudi fihi. Bin nisbah berdasarkan kepada limaudi' tafarrud. Buat kurungan. Maudik tafarud.
Maudhi' tafarrud ni maksudnya dekat mana perawi itu berseorangan. Dekat mana perawi itu berseorangan. Maudhi' tempat. Tafarrud tempat berseorangan. Tempat dia bersendirian. Ila qismaini, kepada dua bahagian, dua qisim, dua qisim. Dua qisim, iaitu huma, iaitu gharib mutlaq. Gharib mutlaq dipanggil apa? Gharib mutlak. Jadi kita letak sini. Satu apa dia? Gharib mutlak. Yang kedua, gharib nisbi. Mutlak yang gharib nisbi. Jazakumullah. Okey, apa itu gharib mutlak? Mari tengok bawah tu. Al-gharibul mutlaq. Gharib mutlak itu iaitu au al-fardul mutlaq. أو الفرد الفرد المطلق الفرد المطلق الفرد المطلق فرد المطلق تعريفه مش تعريف تعريف ذي هو ما كانت الغرابة في أصل سنده huwa ma kanat al-gharabah fi asli sanadihi, iaitu hadis yang gharabah. Gharabah itu kata terbitan kepada gharib tadi, iaitu bersendiriannya itu pada aslu sanad, pada asal sanad, pada asal sanad. Asal sanadnya apa? Iaitu pada tabaqah sahabat. Aslus sanad, iaitu pada siapa? Pada tabaqah sahabat. Maksudnya yang dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu seorang dia. Itu kita panggil gharib mutlaq. أو ما ينفرد بروايته, iaitu ayu, iaitu apa yang bersendirian meriwayatkannya. Syakhsun wahid, seorang individu. Fi asli sanadihi, pada asal sanadnya. Ada nutang kaki tak nombor satu atas tu? Betul tak? Ha, baca bawah tu. Asal sanad tu maksudnya apa? Baca tu. Wa aslus sanad ayu tarafuhu alladhi fihi as-sahabi. Jadi asal sanad itu ialah ayu, iaitu tarafuhu, bahagiannya, taraf. Bahagiannya alladhi, yang fihi, padanya ada sahabi. Was-sahabiyu, dan sahabat itu ialah halaqatun min halaqatis sanad. Halaqatun min halaqatis sanad,
Sahabat itu adalah satu halaqah. Halaqah tu apa dia? Ring. Ring, ring. Halaqah min halaqat, daripada ring, ring of sanad. Maksudnya kita bincang sebelum ni kan, para ulama dia kiaskan hadis ni macam rantai besi. Halaqatul hadis, halaqatul hadis, halaqatul hadis. Jadi di atas sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang tadi kedua ni apa dia? Dia sahabat. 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 Jadi kata Syekh sendiri kata apa? Sahabah adalah halqatun, adalah satu ring daripada apa dia? Ring-ring hadis. Jadi ada tu ada ring tabi'in, ada ring tabi' tabi'in, ada ring oh lagi tabi' tabi' tabi'in dan mawali. Faham tak? Itu maksudnya aslu, itu maksudnya aslu sanad. Maksudnya apa? Aslu sanad, asal sanad. Faham tak? Faham tak ni? Aslu sanad, asal sanad. Nah. Yang kita kias sebelum ni kan? Nabi itu sasaran yang paling atas, yang paling kuat lah. Apalah ada dua besi kat sini. Dia kuatlah. Tiga. Empat. Dia kuat lah jenisnya. Hadis tu. Hadis sama. Maksudnya, benda dia satu je. Dia dengan besi yang banyak. Jadi benda ni, tak jatuh pun, confirm. Tapi kalau satu je atas ni. Sahabah. Tapi dia buat sahabah ni. Dia punya ring, dia special punya ring. Ada bentium punya tu. Bentium tahu tak? Mesti yang paling kuat sekali. Walaupun dia sorang-sorang ni kat sini, tapi dia punya besi mantap. Kadang-kadang sorang juga daripada tabi. Selain daripada yang ini, kalau dia sorang dia, jadi kita panggil gharib nisbi. Gharib mutlak. Kalau pada selainnya, pada bahagian-bahagian lain, kita panggil gharib. Gharib nis. Gharib nisbi. Contohnya. Kita akan sebagai contoh kelas ni. Saya boleh pergi kelas. Saya yang bawa setiap yang ucap ni. Hafiz dengar. Okay. Bila Aziz pun dengar. Lepas ni, boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Kalau boleh ni, Hafiz dengar. Tapi kemudian benda Hafiz ni seorang juga dengar. Kalau Tariq ni tak nama ni lah. Kalau Tariq ni ramai yang dengar. Rukman dengar, Rukman dengar, Ali dengar, Boy dengar, Rahman dengar. Okey, kalau Tariq ni lepas tu dah jadi Tariq ni lah. Gharib pada asal, kita masih lagi panggil dia gharib. Dan beberapa ini dengar ramai orang mana murid pun. Semua ramai yang murid dia. Dan bila datang ni seorang je lah. Kita juga. Sekarang ni Yunus
bersendirian daripada anak berbalik jadi berbalik. Jadi ya, berbalik boleh. Yang pada atas ni, daripada atas sampai bawah, ya, balik, balik ke belakang. Sekali lagi, yang ini ialah pembahagian untuk penjenamaan sahaja. Nanti makin lama kita belajar ulama letak berapa nak. Strik sangat dalam takrifan. Betul tak? Jadi kita juga, orang kita juga bila kita sebut abang balik, adakah mesti macam tu je abang balik? Tak, ada abang balik cheese, ada abang balik coklat, ada abang balik pelik-pelik, betul tak? Jadi dia makin luas sikit. Tapi kalau abang balik mesti ada tepung, mesti ada gula, mesti ada butter, mesti ada jagung. Itu abang balik asal. Nanti lama-lama dia diluaskan. Jadi ada ilmu hadis, nanti dia dia buka sikit dia punya takrifan tu. Dia tak terlampau ketat. Hakim mengaji. Tapi ini peringkat asal. Peringkat asal ini ambil dulu macam mana dia datang. Nak jadi poyo dulu. Mula-mula relax dulu. Sikit-sikit dulu. Mari tengok apa dia kata kat sini. Contohnya misal luhu, contohnya misal hadis innamal a'malu bin niyat. Tafarrad bihi Umar Al-Khattab anhu. Maksudnya Umar Al-Khattab seorang dia ambil hadis ni daripada Nabi Allah SWT. Sahabat lain tak pernah dengar hadis ni. Sahabat lain tak pernah dengar hadis ini. So macam hadis Mu'az. Ada Mu'az bin Jabal kan, yang Mu'az naik unta dengan Nabi tu. Kamu tahu tak apakah hak Allah ke atas hambanya? Apakah hak hamba ke atas Allah? Allah ke atas hambanya itu dia tidaklah disembah dan tidak disyirikkan. Hamba pula yang kita tuntut daripada Allah Ta'ala, iaitu Allah Ta'ala akan takkan azab orang yang tak syirikkan Allah Ta'ala. Mu'az dia simpan hadis sampai dia nak mati baru dia beritahu. Maksud dia seorang je dengar. Sebab dia maksud dia naik unta dengan naik keldai dengan Nabi SAW. Dia tak pernah sampai. Sebab dia tanya, ya Rasulullah, boleh tak aku cerita kat orang lain? Nabi dia kata, jangan. Nanti orang akan anak beramal. Jadi daripada Mu'az yang qarib, tak ada sahabat lain dengan hadis tu. Faham tak? Kemudian lepas tu bila dah nak wafat, dia bagi tahu hadis ramai, lepas tu dia riwayatkan hadis tu daripada Mu'az. Okey. Jadi wa hadha qad yastal, kata apa? Tafarrada bihi. Itu misal hadis innamal a'malu binniyat. Tafarrad bihi Umar bin Al-Khattab. Umar Al-Khattab bersendirian meraikannya. Hadza wa qad yastamirru al-fard ila akhir sanad, sampai ke Imam Bukhari dia punya tafarrud. Atau kan Imam Bukhari sampai Yahya bin Sa'id Al-Ansari. Okey, yang dengar Umar Al-Khattab. Yang dengar daripada Umar Al-Khattab siapa? Al-Qamah. Dengar daripada Al-Qamah Ibrahim At-Taimi. Dengar daripada Ibrahim At-Taimi Yahya bin Sa'id Al-Ansari. Tapi Yahya bin Sa'id Al-Ansari ramai. Tapi daripada Nabi SAW seorang, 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 maka dia hari itu gharib tak. Faham tak maksudnya? Faham tak Adi? Dengan nama Nabi Umar Al-Khattab. Al-Qamah. Ibrahim Al-Taymi. Ya.
Ya, ya bisa sorry. Lama ini baik. Eh, mana buat tu kan? Ya, dia tak sampai lontong kan? Ramai lah jual kena-kena. Jadi orang ni pula orang ni. Tak benda-benda. Tak sadar kita. Apa dia? Ila akhir sanad yang dia jadi gharib. Ila akhir sanad ila akhir sanad yang jadi gharib. Nampak waqad yarwihi an dhalikal mutafarrid adadun min arwat. Jadi buat kenapa dia? So apa sebab lepas zaman Yahya bin Sa'id Ansari tu dah zaman penulis hadis dah. Faham tak? Waktu dah zaman, dah start zaman penulisan hadis. Jadi, lepas tu dia kata dia akhir sanad. Sebab lepas tu zaman tu dah habis dah. Zaman tu dah ada orang dah tulis, dah salin hadis dalam kitab. Zaman tasnif. Nah, lepas tu dia panggil dia akhir sanad. Bagus, soalan yang sangat bagus. Kemudian al-gharib an-nisbi. Al-gharib an-nisbi. Gharib nisbi pula. Ta'rif dia iaitu ma kanatil gharabatu. Ma kanatil gharabatu. Ada hadis yang gharabah dia tu. Maksudnya keberseorangan dia. Al-gharabah. ما كانت الغرابة في أثناء السند pada sepanjang sanad أثناء sepanjang along the sanad أثناء في أثناء سنده نعم أي أن يرويه أتوقع يرويه أن يرويه أي أن يرويه يأتو مروات تلا مروات كان أكثر من راوين في أصل سنده يأتو كممكنان أتو يأتي الحديث روايت كان أوليه lebih daripada satu pada asal sanad dia. Thumma yanfaridu biriwayatihi rawin wahidin. Kemudian, thumma yanfaridu, berseorangan. Biriwayatihi, dengan, untuk meriwayatkannya, rawin wahidin. Seorang rawi sahaja. An ula'ikar ruah. An ula'ika arwah daripada perawi-perawi tersebut. Maksudnya Tak, tak boleh.
Hari itu hanya pada bahagian, satu bahagian daripada salah. Daripada orang ini banyak je. Hafiz ini banyak riwayatkan dia. Maksudnya dia isbi orang juga. Daripada jadi gharib isbi. Dan isbi dalam bahasa Arab maksudnya dia bukan gharib yang sebenar. Dia gharib pada sebahagian sifat. Sebagai nisbi. Kata kemiskinan yang mutlak. Ini semua miskin. Tapi dia miskin part dari isteri dia. Jadi kemiskinan dia tu nisbi. Dia kata, dia orang harap kata, anta betul sandwich? Dia kata, kami belum. Belum kami ni. Anta miskin. Orang kata, miskin anta. Miskin kau ni. Kalau saya miskin-miskin, tak miskin pada part bab tak ada bini. Jadi dia miskin nisbi. Faham tak? Dia ada duit, ada harta, ada bini tapi ilmu tak ada. Dia miskin, ada miskin. Miskin. Jadi miskin yang nisbi. Faham tak? Dia juga ni gharib. Dia gharib. Tapi bukan gharib secara keseluruhannya. Gharib pada a part of sanad hadis tadi. Faham ke? Okay. Contohnya misalnya hadis Malik an Zuhri an Anas. Malik ni Malik bin Anas. Imam Malik lah. Imam Malik riwayatkan daripada Ibn Shihab Az-Zuhri. Abu Bakar Ibn Shihab Az-Zuhri. Daripada Anas bin Malik. Maksudnya ulama kata ini hadis yang dipanggil Al-Silsilah Al-Zahabiyah. Sanad emas. Malik daripada Zuhri daripada Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiyya bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah. Nabi masuk ke Mekah wa ala ra'sihi al-mighfar, dan di atas kepalanya ada topi besi, topi baja, besi Indonesia kata, ada topi besi mighfar. Hadis ini hanya seorang saja, Imam Malik saja ambil riwayat daripada Az-Zuhri. Daripada orang lain banyak, tapi daripada Az-Zuhri seorang je ambil. Siapa? Imam Malik rahimahullah taala. Jadi dia gharib nisbi. Okay. Nabi masuk ke Makkah pakai topi besi. Ulama bawa hadis ni sebab apa? Sebab apa Anas riwayatkan hadis ni? Sebab apa hadis ni? Kalau kita tengok orang cakap, hari ni tadi dekat apa, kalau kita pergi kedai mamak kejap lagi minum air. Hari ni ustaz datang pakai kopiah putih. So, macam itulah. So what? Macam itulah. Menunjukkan bahawa ustaz dia suka pakai kopiah contohnya. Nak buat. Sebab Nabi masuk ke Mekah pakai topi besi. Nak buat apa faedah sebenarnya? Ambil ada topi besi. Satu bagus juga. Nabi pun pergi perang pakai topi besi. Orang ni wali-wali tak pakai apa ni, hebat dari Nabi lagi. Haa. Ini satu. Lagi. Pakaian mengikut kesesuaian. Sahih juga. Betul tak? Betul juga tu. Jangan pergi perang pakai kain berikat. Lagi. Haa. Nabi tak kebal. Okey. Boleh masuk juga kat situ. Lagi yang paling penting sekali, yang itu bolehnya orang masuk Mekah bukan niat nak buat umrah. Masuk Mekah atas tujuan lain. Ha, kan? Masuk Mekah kan? Masuk Mekah. Saya ni nak pergi umrah ni tapi nak pergi Mekah. Saya bukan nak buat umrah. Nak buat deal ni. Nak buat deal kambing ni. Ada orang tempah 500 ekor kambing daripada KL nak buat korban dekat Mekah. Nak masuk nak buat deal nak keluar balik. Tak sempat nak buat umrah. Ataupun pilot. Saya nak singgah. Saya nak rehat kat Mekah. Ada orang bagi air hotel atas. Wah, tower tu. 5-star, free. Tapi nak buat, saya tak nak buat umrah. Sebab sekejap sangat tak sempat nak buat umrah.
Boleh tak masuk Mekah? Bukan niat nak masuk, bukan nak buat umrah. Boleh. Dan ini kaul banyak ulama. Sebagai ulama tak boleh. Ulama kata bila masuk Mekah mesti kena umrah dulu. Mesti kena ihram. Apa tujuan sekalipun mesti kena ihram. Sebagai ulama kata tak, ni boleh. Ni. Dakhala Nabi SAW Makkah wa ala ra'sihi mighfar. Bila atas kepala Nabi besi, maksudnya orang ihram mana boleh pakai? Tapi ha, dia kata macam tu. Ya ulama lain pula tak, itu sebab dia emergency, perang. Nah, macam-macam lah bincangan. Tapi ala rajih, kalau rajih ialah pendapat yang lebih sahih dari pendapat Syafi'i, kata boleh masuk Makkah tanpa ada niat ihram. Itu dia punya faedah daripada Anas tiba-tiba cerita Nabi masuk Makkah kata BBC ni. Baik. Dah faham dah? Okey. Sebab tasmiyah. Sebab at-tasmiyah. Tasmiyah itu apa? Penamaan. Sebab penamaan gharib ni. Kenapa dinamakan gharib nisbi? Dia kata wasummiya, summiya dengan sabdu. Wasummiya hadzal qismu. Dinamakan bahagian ini bil gharibin nisbi, dengan gharib nisbi. Lianna tafarruda, kerana bersendiriannya. Waqa'a, terjatuh, terletak. Fihi, padanya. Binisbati ila syakhsin mu'ayyan, berdasarkan kepada individu tertentu sahaja. Hanya sebab nama diri, nisbi. Sebab apa? Sebab tafarrud itu bersendiriannya bukan pada sahabat. Pada individu tertentu sahaja. Contohnya, telah bersendirian mengambil lewat ini Syawal daripada Epul. Ha. Telah bersendirian. Lewat ini, ambil lewat ini Syawal daripada Epul. Banyak Syawal bersendirian ambil daripada Saifullah. Faham tak? Contohnya tadi hadis, hadis Epul tu, Syawal bersorang, Syawal seorang yang ambil daripada Epul. Tapi kan itu tinggi juga tu. Biasanya atas-atas ni dia sahabat kan. Soal-soal. Bang, ni luai kat
tahu dia ni seorang je ni. Yang dengar daripada seorang siapa? Siapa yang dengar daripada dia? Jadi bila dia bersorangan dan dia seorang-seorang, kita tahu dah hadis ni tersilap tu mesti kat mamat ni. Nanti ulama dia cek macam mana ada lafaz yang tak sahih ni. Siapa punca yang tak sahih ni? Dia tengok atas, okey. Okey, ah, sampai ke sini, lain. Dia kita tahu, dia ni sebenarnya yang lain yang bawa tambahan lafaz atau ubah lafaz atau seubah. Jadi kita akan tengok dalam, lebih dalam lagi insya-Allah bi'idznillah ta'ala. Dapat tangkap tadi? Ha? Gharib ni. Okey, min anwa'il gharib nisbi. Antara jenis-jenis gharib nisbi. Hunaka anwa' min al-gharabah aw tafarrud. Di sana ada jenis-jenis gharabah, jenis-jenis persendirian ataupun tafarrud. Persendirian. Persendirian apa ni? Iaitu seorang saja meriwayatkan daripada seorang. I'tibaruha minal gharib, yumkinu i'tibaruha minal gharib bin nisbi. Iaitu kita boleh ambil i'tibar ni. Maksudnya kita ambil dia punya poin-poinnya pada gharib nisbi. Sebab gharib nisbi ni yang macam-macam hal. Gharib mutlak ni dekat sahabat dia. لِأَنَّ الْغَرَابَةُ فِي لِأَنَّ الْغَرَابَةَ فِيهَا لَيْسَتْ مُطْلَقَةً. Kerana gharib padanya, pada nisbi ni tak mutlak. Jadi disebabkan orang tu berbeza-beza, maka beza-beza juga dia punya jenis gharib dia. Okey. وَإِنَّمَا حَصَلَتِ الْغَرَابَةِ. Sesungguhnya terjadinya persendirian itu, bersendirian itu فِيهَا بِنِسْبَةِ dasarkan kepada syai'in mu'ayyan, kepada sesuatu yang spesifik. وَهَذِهِ الْعَنْوَاعُ هُوْهِيَا, dan jenis-jenisnya adalah تَفَرَّدُ ثِقَةٍ بِرِوَايَةِ الْحَدِثِ قَقَوْلِهِمْ لَمْ يَرْوِهِ ثِقَةٌ إِلَّا فُلَانٌ. Apa benda pula ni? Okey, contoh ya macam ni. Dalam kelas hari ni, ada ramai orang. Ini contoh agak ya, jangan terasa hati. Dalam kelas ramai-ramai ni, ada seorang je yang thiqah. Kamal, contoh. Jangan up lah Kamal. Seorang je thiqah. Jadi kita kata, hadis ini bersendirian meriwayatkan daripadanya seorang thiqah sahaja. Gharib juga. Tapi gharib dari segi apa? Thiqah tak thiqah. Ramai yang dengar. Tapi yang dengar seorang je yang thiqah. Thiqah ni apa Herman? Thiqah ni ingatan dia kuat, agama dia bagus. Thiqah ni apa dia? Ingatan kuat, agama bagus. Ramai-ramai ni tak siqah ataupun tak kuat ingatan dia. Tak kuat ingatan ni masa nak panggil? Dhabit. Nak panggil? Dhabit. Nak panggil? Dhabit. Yang kuat ingatan, kalau yang kuat, yang agama bagus, orang panggil? Adil. Yang panggil apa? Adil. Jadi bila gabung adil dan dhabit, dia jadi siqah. Dia gabung adil dengan dhabit, dia jadi siqah. Jadi kita kata semua tak siqah. Ini ingatan lemah, ini tak berapa bagus sangat agama dia. Jadi terlibat dengan bid'ah, yang ni macam-macam lah, penipu. Cuma seorang je riwayat, Kamal ni je siqah. Jadi kita kata gharib juga. Gharib dari segi apa? Gharib dari segi dia seorang je siqah yang riwayatkan daripada saya. Faham tak? Maksudnya kata apa? Lam yarwihi thiqatun illa fulan. Tak ada orang, tak ada orang thiqah meriwayatkan daripada dia, melainkan dia seorang je. Ini pun ada masalah juga nanti dalam bab ilmu hadis. Kenapa, kenapa seorang je orang thiqah mengaji dari dia ni?
Kita ada persoalan nanti. Sebab itu menunjukkan bahawa Tok Guru ni tak dikenali sebagai penuntut ilmu. Ulama-ulama hadis yang siqah-siqah tak ambil dari dia. Nanti kita akan tengok bab ni nanti insyaAllah. Ini bab yang lebih dalam lagi. Tayyib, faham tak? Yang kedua, ba tu yang tafarrud yang biasa kita sebut tadi, iaitu tafarrada rawin muayyan an rawin muayyan. Daripada seorang perawi spesifik yang tertentu daripada seorang perawi. Qaqawlihim, seperti ucapan dia, tafarrada fi bihi fulan an fulan. Wa in kana marwiyan min wujuhin ukhra an ghairihi. Ini jadilah. Jadi jenis yang ba ni. Susah sebenarnya. Ha tu pula. Jim ni. Ni alif ba jim dal ha. Jim tu. Tafarrada ahli bilad, ahli baladin, tafarrudu ahli bilad, baladin au ahli jihah. Contohnya apa? Tafarrada bihi ahlu Makkah au ahlu Syam. Maksudnya apa? Tafarrud dari segi penduduk negeri pula. Contohnya, perawi ini tak riwayatkan daripadanya orang Iraq saja atau orang Mekah saja riwayatkan daripadanya. Ulama lain tak ambil daripada dia. Itu juga gharib juga, tapi gharib dari segi ahli balad. Yang dal pula, tafarrudu ahli baladin au jihatin an ahli baladin au jihatin ukhra. Yani contohnya, tafarrada bihi ahli Basrah an ahli Madinah. Maksud hadis ini tadi dalam satu negeri saja. Orang Mekah daripada orang Mekah. Contohnya kita akan tengok nanti ada satu sanad tu semua sanad orang Mekah dari awal sampai habis. Sanad-sanad lain campur-campur, ada Mekah, ada Madinah, ada Syam, apa semua. Sanad ni daripada Mekah, daripada orang Mekah, daripada orang Mekah, daripada orang Mekah, daripada Mekah, daripada Mekah. Ila akhir. Ha? Ada. Sebab tu, sebab tu dia akan tengok nama dia. Puan dia kata Asyami, kata Al-Alifi, Al-Kufi, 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 Al-Kufi. Jadi, dia baca hadis Allah bin Lataif hadihil as-sanad, hadas sanad. Daripada ilmu sanad daripada hadis ni ialah hadis ini musalsal bil kufiyin. Hadis ini semua daripada awal sampai lain semuanya orang Kufah. Kita akan belajar. Itu lebih dalam lagi. Tak apa faedah ni ustaz? Ada faedahnya nanti. Ada faedahnya nanti. Contohnya, dia ni masa dia pergi dekat Kufah, dia dah lupa ingatan. Jadi siapa yang ambil daripada dia, benda orang Kufah, semua hadis tak sahih. Orang Mekah ambil daripada fulan, okey. Sebab so, masa dekat Mekah, dia ingatan dia kuat. Masa dia pergi Kufah, ingatan dia dah lemah. Ada faedah tak? Ada faedah. Masya Allah. Dengar pun dah penat kan? Apa? Ini baru first step. Oh. Yang last sekali, yang itu dal tu lah. Dia dari satu negeri ke satu negeri yang lain. Contohnya, tafarrada bihi ahlu Basrah an ahli Madinah. Maksudnya, hadith ini yang ambil daripada ahli Basrah ni seorang je ahli Madinah. Dan seumpama dengannya, nanti kita akan tengok contoh-contoh yang lain. Okay. Sambung sikit lah, kita habiskan gharib hari ni, bagi settle. Taqsimun akhar lah, pembahagian lain bagi gharib ini. Akhar lain, taqsimun akhar. Bagaimana? Qassamal ulama'u, ulama telah membahagikan al-ghariba, hadis gharib ini, min haythi gharabati sanad, daripada segi gharabah sanadnya, bersendirian sanadnya, awil matannya atau matan. Kat sini pula ada gharib sanad dengan gharib matan.
Yang pertama alif gharibu, gharibun matnan wa isnadan. Dia gharib matan dan sanad sekali. Wa huwa al hadis, dia al hadis allazi tafarrada, iaitu bersendirian meriwayatkannya dari segi matan rawin wahid, seorang perawi. Maksudnya dia dua sekali. Seorang saja perawi yang meriwayatkan hadis ni, dan dia seorang je bawa dengan matan ni. Macam saya sebut tadi tu, kisah minum teh susu lembu tanpa gula tadi. Bagi contoh eh, bagi contoh yang macam ni lebih senang, senang ingat. Orang lain semua riwayat minum teh susu lembu tanpa gula. Dia seorang, Yunus Junior tadi riwayat teh susu lembu dengan gula. Maksudnya matan dia beza dengan orang lain. Maka yang ni dia bukan bukan sekadar gharib dari segi periwayatan dia, sanad dia, matan tu pun gharib. Faham? Yang kedua pula gharibun isnadan la matnan. Maksudnya sanad yang gharib. Katakanlah semua riwayat sama, semua riwayat sama. Tadi hadis Yunus tadi tu, semua riwayat sama, tak ada beza. Hatta Yunus Junior daripada Angah, tapi riwayat Yunus Junior daripada Angah tu dia seorang-seorang. Yang ni dia gharib hanya pada sanad. Matan dia sama macam orang lain punya matan. Faham tak? Mana ke hadis rawa matnu matnu matnahu jama'atun min as-sahabah. Seperti hadis yang diriwayatkan macam tu, gharib isnadan la matnan. Gharib isnadan la matnan. Ayu ke hadis rawa matnahu, iaitu hadis yang telah meriwayatkan matannya jama'atun min as-sahabah, sekelompok orang sahabat. Macam ramai tak? Ramai. In farada wahidun bi riwayatihi an sahabi akhar. Itu seorang periwayat telah berseorangan meriwayatkan daripada sahabat tersebut. Ya. Tabi'in tu seorang je riwayatkan daripada sahabat tu. Ya tadilah. Tabi'in tu seorang je riwayat daripada sahabat tadi. Wa fihi yaqulu at-Tirmizi, hadis ini lah Imam Tirmizi kata gharibun min hadzal wajhi, dari wajah ini hadisnya gharib. Maksudnya lain okey, tapi riwayat ini hadis tu gharib. Gharib min hadzal wajhi, ini gharib sanad bukan matan. Gharib sanad bukan matan. Okey, yang ketujuh pula, min madhani al-gharib. Madhan tempat makan, madhan juga makan tempat. Di manakah tempat-tempat hadis gharib ni yang banyak? Jadi kata ayyu makan wujudi amsilatin kathirah lah, iaitu wujud banyak contoh baginya. Amsilah wujud banyaknya, amsilah kathirah. Ha, contohnya Musnad al-Bazzar. Dia nak tengok hadis ni banyak dia punya gharib dia, tengok Musnad al-Bazzar. Juga dengan tengok Mu'jam al-Awsat di Tabrani. Imam Tabrani ada Mu'jam Awsat, ada Mu'jam al-Kabir, ada Mu'jam al-Saghir. Tiga-tiga ada Imam Tabrani. Ada Mu'jam al-Awsat, ada Saghir, ada Kabir. Yang banyak hadis gharib ni dekat Musnad, dekat Mu'jam al-Awsat. Kalau ustaz nak buka pun tak reti ustaz. Sabar dulu. Sabar dulu. Sabar. Kenal dia nama lu. Oh, Tabrani rupanya. Saya ada seorang kawan namanya Tabrani. Orang panggil Tabrani, Tabrani. Dia seorang apa electrician. Bagus dia ni. Ha, mister betul ni. Seorang kawan tu, kawan isteri saya. Kawan ofis dia. Ah, ha, nama dia Tabrani. Orang panggil Tabar. Tabrani. Orang panggil Tabar. Tabar, Tabar. Panggil kau Tabar, Tabar. Ha. Tak tahu bapak dia, nama dia sebenarnya nama ulama hadis yang besar, Tabrani. Tak apalah, kenal nama yang dulu. Contoh Asharul Musannafat fihi. Ha, banyak kitab yang ceritakan pasal ni. Contohnya kitab Gharaib Malik Ad-Lidaruqutni. Bagus ni.
Ini hadis-hadis yang Imam Malik gharib padanya. Dikarang oleh Imam Ad-Darqutni, imam yang pakar dalam illah, illatul hadis. Imam Darqutni, hebat Imam Darqutni ini. Kitabul Ilal Darqutni ini mesti orang baca kalau nak jadi tera hadis. Al-Afrad li Darqutni. Al-Afrad li Darqutni. Apa? Yang hak ni cantik. Kata as-sunanul lati. Hadis-hadis sunah-sunah yang tafarrada bi kulli sanatin bi kulli sunnatin minha ahlu baladah. Baldah. Maksudnya apa? Hadis yang setiap sunnah tu tafarrud negeri-negeri tertentu. Ni Iraq apa tafarrud hadis dia? Madinah apa tafarrud hadisnya? Kufah apa tafarrud hadisnya oleh Abi Daud As-Sijistani. Mana Abi Daud lah. Masya-Allah. Okey, apa level hadis gharib ni? Boleh pakai ke tak boleh pakai? Ha, kalau sahih boleh pakai. Sekali lagi kita kata, gharib bukan lagi penentu. Tak sahih. Gharib bukan penentu. Keadaan dia menjadi gharib itu bukan 100% penentu dia sahih tak. Jadi kena cek kalau gharib tu sahih. Sahih. Macam Aziz juga macam. Masyhur. Sebab itulah bila kita faham ni. Yang orang nak cek kali, cek apa semua, dia ni siqah tak siqah, bagus tak bagus. Ini adalah pada perbincangan hadis, ha? Ini buat perbincangan. Jadi bila ada orang kata hadis ahad tak boleh pakai, buang ke kita hadis semua ni. Dalam ni, dalam hadis. Nak cari yang sahih. Tiba-tiba hang kata ahad, pum, letak tepi. Macam aswaja. Dia kata, oh hadis jariah Allah Ta'ala taharaj tu, hadis ahad. Benda akidah ni kena ditetapkan dengan sesuatu yang pasti. Hadis ahad benda tak pasti. Jadi kita tolak dia. Dia minta mufti jawab dalam sebut dia. Dia minta Negeri Sembilan, KKN, Negeri Sembilan. Standard yang lemah. Standard yang tak apa-apa. Jadi kita kata ini, bincangan ini, ahad ni lah jadi pembincangan dia. Faham? Lagi bersendirian tu, lagi mencabar nak kaji dia. Sebab kena kaji, betul ke dia bersendirian? Sebab kadang-kadang ulama kata dia bersendirian, rupanya tak bersendirian, rupanya. Ada orang lain sebut pula. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بعث المحدثين في هذه الأمة segala puji bagi Allah yang telah mengutuskan para muhaddis pada umat ini hatta nastati sehingga kita ni mampu untuk mendapat mana yang sahih mana yang tak sahih daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti kata seorang ahli bid'ah, Nuh bin Maryam, dia kata, demi Allah, aku akan cipta 1,000, aku akan masukkan dalam hadis 10,000 hadis palsu dalam agama ni. Khalifah kata, tak apa, don't worry, kita ada Abdullah bin Mubarak. Masuk, dia kata. Alhamdulillah. Khalifah masa tu kata, tak apa, kita ada Abdullah bin Mubarak. No problem. Masuk, dia kata. Jadi kalau kita sama sekarang, aduh. Sebab kita takut nak belajar ulumul hadis. Ulumul hadis susah-susah. Tak payah. Yang akidah manhaj-manhaj cik. Takkan kita tengok ulama yang pakar manhaj dan akidah zaman salaf semua ulama hadis. Ulama yang pakar akidah dan manhaj zaman salaf ulama hadis. Ikut siapa? Yahya bin Ma'in ulama hadis, pakar jarh wa ta'dil. Al-Mubarak ulama hadis. Ibn Sa'id Al-Qattan ulama hadis, Imam Ad-Darimi rad ala berisi ulama hadis. Imam Ahmad bin Hanbal kemuncak ulama hadis. Dan pakar akidah, pun hebat sekali pakar manhaj. Naam.
Jadi kalau mengaji hadis tapi tak tegar manhaj dia, ha, itu payah tu. Okay. Wallahu ta'ala alam besar. Kita lihat 2 minit untuk kita baca hadis 40 pula. Kesian hadis 40 ni, kita tak bagikan hak ni yang sepatutnya. Cik tertangguh-tangguh je. Kesian kat kita sebenarnya, bukan kesian kat hadis ni. Kita yang kesian. Hadis tak kesian. Hadis ni memang baca dah hafal. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Biarlah 2 minit 10 tepat. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala amma ba'du. Al-hadithu al-hadi ashar. Hadis 11 kan? Kan? Hadis 11 kan? Kan hadis 11? Ini ke 10? Hari ini 10? Hari ini 10? Baik, betul. Al-hadithul ashir, hadis yang ke-10 daripada kitab ini. Hadis ni perbincangan ni panjang, tapi kaedah dia tak banyak.
Ini hari ini besar eh. Hari ini pula Ibn Rajab Hanbali hurai panjang ni dalam kitab dia Jami' Ulumul Hikam ni. Al-Hadithul Ashir, baca sama-sama. Al-Hadithul Ashir. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah Yahya bin Sharaf An-Nawawi Muhyiddin. Nama siapa Imam Nawawi? Yahya bin Sharaf An-Nawawi rahimahullah. Orang gelar dia Muhyiddin. Tapi Imam Nawawi tak redha gelar Muhyiddin. Yahya bin Sharaf An-Nawawi min murajjih madhhab Syafi'i, madhhab Syafi'i. Ulama besar madhab Syafi'i. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah bi sanad muttasilin ilaih, dengan sanad bersambung padanya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu tayyib, dan dia tidak menerima melainkan tayyib. Baik. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Maksudnya Allah Ta'ala itu tayyib, elok, bersih, cantik. La yaqbalu, elok, la yaqbalu, tidak menerima illa tayyiba. Illa tayyiba, tak menerima melainkan tayyiban. Sama lagi, wa inna allaha amaral mu'minin bima amara bihil mursalin, bima amara bihil mursalin. Sesungguhnya Allah, inna Allah, sesungguhnya Allah. Lepas inna, biasanya satu kata nama tu akan baris atas. Inna Allah. Lepas tu, dia punya predikat dia baris depan, tayyibun. Isim inna, khabar inna. Inna Allah tayyibun. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu tayyib. La yakhbalu, tak menerima melainkan tayyibah. Wa inna Allah, dan sesungguhnya Allah, amara, telah memerintahkan, al-mu'minin, orang yang beriman, bima, dengan apa? Dengan apa-apa yang, amara bihil mursalin, yang dia telah perintahkan para rasul. Maksudnya Allah Ta'ala akan perintahkan orang mukmin apa yang dia perintahkan pada para. Ini pun perbincangan ni panjang. Sampai keluar kaedah-kaedah yang banyak. Faqala ta'ala ya ayyuhar rusul, kulu min at-tayyibat wa'amalu saliha. Faqala ta'ala, maksudnya Allah Ta'ala telah berfirman, telah berkata. Ta'ala tu Allah lah. Faqala ta'ala, maksudnya tak boleh sebut faqala Allah Ta'ala. Sebut faqala ta'ala, dah faham dah. Yang sebut tu siapa? Allah. Allah Ta'ala sahaja yang ta'ala. Ya ayyuhar rusul, maksudnya wahai sekalian rasul-rasul. Rasul ni jamak rasul. Kadang-kadang Quran orang selalu tersilap. Dia nampak rasin dalam, dia baca rasul. Rasul. Ya, yeah, rasul. Ya ayyuhar rasul. Wahai sekalian rasul, kulu. Kulu maksudnya apa? Makanlah. Ha, ini boleh panggil lah. Ha, jemaah semua, kulu. Ramah ni kan suka makan. Jadi, kulu. Makan. Kulu. Makan. Tafadzalu. Kulu. Tafadzalu. Kulu. Tafadzal. Makan. Kulu. Kulu. Itu perintah tu. Kata perintah. Kulu. Makanlah.
Minat tayyibat. Daripada benda-benda yang tayyibat. Tayyibat ni jamak tayyib. Jadi jamak dia apa? Tayyibat. Maka makan daripada benda-benda yang baik. Ini cik kata tengok faedah ni. Kenapa tak makan tayyibat? Maksudnya banyak benda-benda baik ni. Berjenis-jenis. Wa'amalu saliha. Dan beramallah soleh. Ini cik kata tengok pula. Kenapa Allah Ta'ala perintah suruh makan dulu baru beramal soleh? Ha. Adakah ini dalil kena makan dulu sebelum pergi kelas? Wa'amalu saliha. Maka dalil sebelum semayang kena makan dulu. Kulu minat tayyibat wa'amalu saliha. Hadisnya. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم كلوا من طيبات ما رزقناكم رزقنا قفتوا Al-Qalah Razaqnakum. Ya, Razaqnakum itu orang Melaka tu. Razaqnakum. Razaqnakum. Thumma zakara terjemah dulu, sorry. Kena kata waqala ta'ala, yang kedua Allah Ta'ala berkata, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, kulu min tayyibat, makanlah daripada yang tayyibat, yang baik-baik. Ma razaqnakum, apa yang aku telah rezekikan kepada kamu. Apa yang aku telah rezekikan pada kamu. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safar ash'atha aghbara yamuddu yadayhi يمد يديه إلى السماء kemudian ثم kemudian ذكر kemudian Nabi sebut ذكر maksudnya ذكر dalam Quran banyak maksud dia ذكر sebut ذكر من ذكر أو أنثى lelaki okay itu maksudnya zakara waktu kena sebut zakara jangan silap baca jangan baca zakaru jadi jadi zakar jadi baca betul-betul thumma zakaru rajuli habis tukar maksud dia ngawdhafu ilaih dia zakaru rajula baca hadis salah baris kasih malu orang nanti faham tak boleh baca thumma Zakarul rajuli. Ha, jadilah kemaluan lelaki. Jadi baca betul-betul. Eh? Thumma zakarul rajula. Dan Nabi sebut berkenaan dengan lelaki. Yutilu. Panjang. Safar. Panjang safar dia. Maksudnya, jalan dia jauh lah. Panjang safarnya. Yutilu memanjangkan safarnya. Yutilu safar. Yutilu qala panjang apa la yutilu memanjangkan memanjangkan safar maksudnya jauh perjalanan ni ash'atha ash'atha kusut akhbara berdebu yamuddu yamuddu memanjangkan madda macam ni madda yamuddu yadaihi ila sama yamuddu madda memanjangkan atau menghulurkan tangan ni madda yadaihi kedua tangannya kalau sebelah ni yamuddu ila sama ha naik ke langit Faham tak? Lelaki ni panjang musafirnya, kusut masai, berdebu, jadi ini sama. Dia kata, Ya Rab, Ya Rab, wa mat'amuhu haram,
ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. يا رب يا رب dia kata فيقول dia kata bila baca dia angkat tangan itu ya رب يا رب يا ربي يا ربي maksudnya wahai Tuhanku wahai Tuhanku. Wa tu dalam keadaan, wa tu dipanggil wawul haliyah, wawul keadaan. Dalam keadaan mat'amuhu haram, jadi terjemahan yang tepat bukan dan makanannya haram, kan? Dia berdoa tadi dalam keadaan, dalam keadaan makanannya, wawul tu bukannya wawul dan lah, wawul tu maksudnya wawul keadaan dipanggil, dipanggil wawul haliyah. Dia mesti datang lepasnya jumlah ismiyah baru jadi wawul haliyah. Okay, wa huwa sajid katanya. Jumlah ismiyah, mesti jangan jumlah ismiyah. Jadi wa mat'amuhu haram, makanannya haram. Wa mashrabuhu haram, minumannya haram. Wa malbasuhu, malbas pakaiannya, hu tu dia, pakaiannya haram, malbas pakaiannya haram. Wa ghudhiya, dia itu diberi gizi. Gizi apa dia? Gizi ni apa saja yang menyihatkan badan kita, yang menggemukkan badan kita, kita panggil gizi, ghudhiya. Apa badan kita terima ni? Aircon, ghudhiya. Ekon tu ekon haram, ghudhiya bil haram. Lampu, lampu-lampu haram, curi elektrik, ghudhiya bil haram. Ah, tak? Dia sakit, tak boleh nafas, dia ambil mesin oksigen, oksigen curi, ghudhiya bil haram. Ah, tak? Dia pakai insurans konvensional, ghudhiya bil haram, di hospital, ghudhiya bil haram. Kereta dia pakai insurans konvensional, kereta dia rosak, elok kereta dia, kemudian dia naik kereta tu dengan selesa, ghudhiya bil haram. Itu maksud ghudhiya bil haram. Jadi tak boleh kata yang haram ni makan, beli baju tak haram. Ghudhiya bil haram, itu maksudnya. Fa'anna, jadi macam mana? Fa'anna, mana? Yustajabu, dimustajabkan lahu. Hadis ni panjang huraian dia tuan-tuan dan puan-puan. Hadis ni panjang huraian. 3 hari 3 malam tak boleh tak habis kita huraikan hadis ni. Tapi kita huraikan semampu kita. Kita huraikan dulu dengan ayat kita sebelum kita baca buku ni. Jadi hadis ni dikatakan Abu Hurairah. Abu Hurairah siapa nama dia? Alam bin Sakhar. Meninggal tahun 59 Hijriah. Sebab apa, sebab kita boleh ingat? Sebab Imam Abu Hurairah pernah doa, Allahumma inni a'udzubika min ra'si sittin. Ya Allah, aku minta lindung daripada sampai umur tahun 60 Hijriah. Sebab dia tahu, ada hadis yang dia tahu daripada Nabi SAW, tahun 60 Hijriah ni nanti akan ada khalifah yang teruk. Jadi dia minta lindung, Allahumma inni a'udzubika min ra'si sittin. Dia meninggal tahun 59, sebelum sempat masuk tahun 60 Hijriah. Ini tahun 59 Hijriah. Maksud dia daripada kabilah Bani Daus. Daripada Yaman. Masuk Islam tahun lepas perjanjian Hudaibiyah. Di antara kelebihan perjanjian Hudaibiyah, itu ramai orang masuk Islam lepas tu. Antara yang masuk Islam ketika perjanjian Hudaibiyah siapa? Tahun ke-6 Hijriah, Abu Hurairah. Ada. Ini Abu Hurairah ini. Kemudian Allah Ta'ala telah mendoakan dia. Dia doakan, dia minta Nabi doakan dia. Apa dia? Ilmu yang takkan lupa. Lalu Nabi sebut apa? Tentang kain. Dia buat kaya. Kan? Simpan kain. Lepas tu dia tak nak lupa lagi semenjak tu lah. Dan satu hadis riwayat An-Nasa'i. Hadis ni cantik sekali. Kita gitu sahabat Abu Waqqas tak silap saya berdoa dalam masjid. Mungkin saya silap. Dua orang sahabat tengah berdoa dalam masjid.
dengan suara yang kuat. Ya Allah, oh, doa dengan suara yang kuat yang tidak mengganggu orang lain, tak ada masalah. Allah itu aku bantulah aku, ya Allah, ya Allah. Jadi Rasulullah SAW datang sampai masuk masjid. Rasulullah sampai masuk masjid, sahabat tu diam. Masih kita lah malu bila orang sampai, kita pun rendahkan suara. Diam. Nabi kata, kenapa kamu diam? Teruskan doa, teruskan doa. Nabi kata, ini dua sahabat teruskan doa. Nabi kata, amin, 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 amin. Bila Abu Hurairah masuk, ya Rasulullah, tak acil Rasulullah. Macam itulah, ya, tak adil Rasulullah. Aku pun nak juga macam orang. Doa diorang diaminkan oleh engkau, ya Rasulullah. Nabi kata, ah, minta lah. Nabi Abu Hurairah minta doa apa tahu? Dia kata, ya Allah, aku memohon kepada kamu apa yang mereka tadi telah mohon, ya Allah. Sebab so, doa tadi mereka tu dah diaminkan oleh Rasulullah. Betul tak? Dan tambah lagi, dan ilmu yang tidak akan aku lupakan. Nabi kata, amin. Orang sahabat dia kata, ya Rasulullah, dia dapat lebih. Aku pun, kami pun nak juga Rasulullah, ilmu yang tak dilupakan. Nabi kata, Abu Hurairah dah minta dulu dah. Jadi ulat hadis ni, Syekh Adam Al-Tiyubi dia bawa ke hadis ni, dia nak samakan dengan hadis Unkasyah. Tentang ingat hadis Unkasyah tak? Yang masuk syurga tanpa hisap 70 ribu tu. Bila Unkasyah minta, Nabi kata, dia dapat. Bila orang lain minta, tak dapat. Di ulama' ada bagi alasan macam-macam kan? Ada kata dia ni munafik lah apa semua. Yang sahih yang kata Syekh Adam Al-Tiyubi, dia kata, Muhammad bin Adam Al-Tiyubi, dia kata, sebenarnya waktu tu mustajab. Kemudian benda doa tak mustajab lepas tu dah. Saat itu mustajab. Lepas tu dah macam Abu Hurairah minta tadi. Ya Allah, tambah lagi ingatan yang tak lupa-lupa. Nabi kata amin, mustajab. Lepas tu dah, dah tak mustajab dah. Dah tutup dah pintu. Ini kelebihan Abu Hurairah. Betul, Abu Hurairah hafal berapa, berapa ribu hadis? Lepas itu kan 5,327 hadis. Tak silap saya. Mungkin lebih. Tapi lebih kurang 5,000 hadis lebih daripada Nabi SAW. Di antara 6 orang sahabat yang paling banyak riwayat hadis daripada Nabi. Wa mukthirun anil riwayati, kata Imam Suyuti dalam Al-Fiyah dia, yang riwayat yang banyak daripada Nabi itu 6 orang. Abu Hurairah wa Ibn Umar, Hurairah dan Ibn Umar. Lepas tu wa Anasun Al-Bahari, dan kemudian Anas dan juga Ibnu Abbas. Kemudian wa Aisyah, dan Aisyah isteri Nabi. Dan seorang lagi Abdullah bin Amr, Abdullah bin Amr Al-As. Eh, tak masuk 6, sorry. Saya lupa pula. Nombor 1 Abu Hurairah, Ibnu Umar, Anas. Ibn Mas'ud dia tak masuk. Lepas tu kata riwayat lain kata, dan salah lah orang masukkan ni. Siapa saya sebut tadi? Aisyah, Ibnu Umar, Abu Hurairah, Abu Hurairah, Ibnu Umar, Anas, Aisyah, Ibnu Abbas. Apa dah? 5 eh? Lagi siapa? Abdullah bin Amr Al-As eh? Abdullah bin Amr, Abdullah bin Amr Al-As. Cek balik. Ha? Kan? Dia sebut Jabir eh? Kan? Cek sekejap, lupa pula. Ini masalahnya, otak tak ingat. Kita cerita pasal Abu Hurairah, kita yang lupa. Al-Mukthirina riwayat Ibn Ahmad. Okay. Yang banyak riwayat dari sahabat Nabi radhiyallahu anhu, kalangan sahabat. Ah, Jabir, betul lah Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Ibn Ahmad. Jabir Sa'ad. Tayyib. Tapi itu kalau kira 7. Abu Sa'id Al-Khudri. Kalau kira 7 masuk sekali Jabir. Kalau tak kira 7 jadi 6 je. Sebagai ulama disebut 7, sebagai ulama disebut 6. Baki lagi 3 tu barulah
Umar Al-Khattab, Ibn Mas'ud, Abdullah bin Amr Al-As. Jadi 10. Jadi 10. Yang paling banyak riwayat hadis bin Nabi SAW. Okay. Dia punya nazam dia tu. Dah. Abu Hurairah 5374. Saya kata 5727 kan? 5374. Saya Al-Khudri. Yang second banyak Abdullah bin Umar. Yang third banyak Anas. Yang keempat baru Aisyah. Kemudian Ibn Abbas, kemudian Jabir, kena Abu Sa'id Al-Khudri. Dan yang tiga lagi tu semua bawah 1000. Umar bawah 1000, Ibn Mas'ud bawah 1000, Allah Al-Amr Al-As banyak bawah 1000 juga. Baik. Dah. Jadi kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tayyib. Sebenarnya Allah Taala itu tayyib. Tayyib ni cantik, elok. Soalan, adakah tayyib ni nama daripada nama-nama Allah? Ismun min asma'illah. Jawapannya ya. Ibn Qayyim masukkan tayyib dalam nama daripada nama-nama Allah. Jadi tayyib juga nama Asma'ul Husna. Ustaz tak pernah dengar pun, kita orang nasyid dia kecil tak dengar. Nas'aluka ya man huwa Allah. Itu adalah ijtihadnya Ibnu Hajar, tak silap saya. Itu adalah hasil kajian Imam Ibnu Hajar. Yang padanya sebagai ulama petikaikan, dan sebagai ulama kata nama-nama tak ada sebagian tak sabit. Sebab nama 99 nama Allah Ta'ala ni, dia ada hadis sebut 99 nama, tapi tak ada hadis yang spesifik kan. Jadi kalau tuan-tuan jumpa atau perempuan jumpa mana-mana hadis yang sebut 99 tu apa, dia detailkan satu-satu, ketahuilah hadis tu tak sahih. Itu kaedah dia. Okay. Jadi ada sebagian nama je, sitir. Sitir dalam Ibn Hajar tak ada nama Allah Ta'ala sitir. Hayyun, sitirun, hayyun, malu, tak ada. Al-hayyu ada. Hayyu hidup. Hayyun maksudnya pemalu. Tak ada dalam bahasa Arab. Dalam tak ada. Sitir yang maha menutup benda yang memalukan kita. Sitir tak ada. Yang ulama sebut Sattar. Maksudnya Al-Wan namanya Abdul Sattar. Betul tak? Sebut Allah Ta'ala yang maha Sattar. Bukan Sattar. Sattar Terengganu tu bukan. Sattar. Ini Sattar yang maha menutup benda yang memalukan kita. Inna Allah hayyun sitir. Orang itu hayyun sitir. Dan orang kata hayyun karim. Orang itu pemalu, lagi pemurah. Dia malu. Istahya min abdihi idha yamudda yadayhi ila sama'a yaruddahuma sifra. Itu Allah Ta'ala malu. Bila tengok hambanya angkat tangan, kemudian dia tolak doa dia tu dengan sifir. Maksudnya tak ada benda kosong. Mesti ada something yang Allah Ta'ala bagi juga. Jadi tayyib ni nama Allah Ta'ala. Jadi inna Allah tayyib. Dia boleh letak nama anak Abdul Tayyib. Tapi kalau letak nama anak tayyib je, boleh tak? Ha. Ha, tayyib. Syuram ni. Tayyib. Itu lain. Ha? Boleh ke tak boleh? Jawapannya boleh. Seperti kita sebut. Kita tak mengaji dalam kitab. Mengaji bab asma' dan sifat. Dalam bab asma' dan sifat ni, ada nama yang khusus bagi Allah, tak boleh orang lain share. Ada nama yang boleh share dengan i'tiqad bahawa dia tak sempurna bagi kita. Contohnya nama Allah Ta'ala Rahim. Dia tak nama orang tu Rahim. Rahim tambih cik, kan? Rahim juga. Rahim nama Allah Ta'ala tak? Rahim nama Allah. Tapi Rahim ini Rahim yang tak sempurna. Kenapa boleh? So Allah Ta'ala namakan juga makhluk dengan Rahim. Nabi gelar Nabi Muhammad SAW sebagai Rahim. Itu kat dengan Sami' dan Basir. Orang tak nama anak dia Sami'un. Sebenarnya Sami'un sebenarnya. Maksudnya apa? Mendengar. Allah Ta'ala Sami'un. Mendengar juga.
Inna Allah sami'un alim, betul tak? Tapi sami'nya manusia beza dengan sami'nya Allah Ta'ala. Baik, faham tak? Sebab Allah Ta'ala itu tayyib, elok. La yakbalu illa tayyiba, tak menerima melainkan yang baik. Tayyib yang baik di sini maksudnya yang tidak ada padanya unsur-unsur haram. Dan tayyib sini ada dua. Satu tayyib hissi, tayyib dari segi zahir. Yang kedua tayyib dari segi maknawi, tayyib dari segi makna. Tayyib dari segi hissi iaitu benda yang elok lah. Kerana berkhasiat, orang tak suruh makan benda-benda yang tak elok. Tak terima benda yang pakai-pakainya elok contohnya. Maknawi pula haram dan halal, haram dan halal. Itu tayyib. Faham tak? Ya Allah tak terima melainkan tayyib. Antara saya inilah para ulama bincang. Habis tu kalau haji duit haram, sah tak? Hajinya. Jadi kita kata dari segi hukum zahirnya sah. Dari segi hukum zahirnya sah. Dia pergi haji, dia lengkap tak rukun haji dia? Dia lengkap rukun haji dia. Dia buat tak wajib haji dia? Dia buat wajib haji dia. Lengkap. Dia ihram pada tempatnya apa semua. Tapi dapat pahala tak? La yaqbalu illa tayyiba. Tak terima melainkan yang baik-baik aja. Okey. Itu juga dengan ucapan. Ucap kita cakap benda kotor yang tak elok je. La yaqbalu illa tayyiba. Melainkan yang baik-baik je ucapan. Betul nak bincang. Adakah perkataan yang baik ini, yang buruk ni catat ataupun memang Allah tak catat langsung? Allah Ta'ala kata dalam Quran, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Kepada Allah Ta'ala lah akan naiknya amalan yang tayyib. Jadi amalan yang buruk, naik ke tak naik? Jadi, ulama bincang. Yang sahih, yang rajih, alah semua ditulis. Tapi yang naik itu hanyalah yang sahih. Dalil apa? Dalil hadis Nabi SAW, hadis sahih Muslim. Bahawa di akhirat kelak, orang yang buat maksiat ni akan dibawakan kitab maksiat dia. Nampak kan? Kata, nah kau ni, kitab maksiat kau punyalah banyak. Kemudian Allah Ta'ala tukarkan kitab maksiat tu dengan kebaikan. Sebab Allah Ta'ala kata apa? Fa'ula'ika alladhina yubadilullahu sayyiatihim hasanat. Orang yang bertaubat kepada Allah, yang beriman kepada Allah, tak buat syirik apa semua ni, Allah Ta'ala akan tukar sayyiatihim hasanat. Kejahatan dia jadi kitab baik. Tukar. Sampai ahli neraka tu kata, ya Allah, ada lagi banyak kitab buruk aku tak sebut lagi. Dia kata, ya Allah, banyak lagi kitab-kitab buruk tak sebut lagi. Sebab apa? Dia nak suruh Allah Ta'ala sebutkan supaya boleh ditukar kepada kitab yang baik. Dalam hadis sahih Muslim. Jadi tayyib, la yaqbalu illa tayyiba. Ini anjuran supaya kita semua bersih-bersih je harta kita semua. Tak ada riba, tak ada campur sikit pun. Ha? Jadi tak boleh kata alasan al-arak tu sikit je dalam kita punya makanan. Setitik je, 0.5%. Itu pun tak boleh ke? Orang Islam ni sensitif sangat. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Bagi hadis dekat dia. Tepek sekali dekat tu. Inna Allah tayyibun. Berdakwah dengan cara yang mungkar. Cara keji orang, buat troll apa semua. Allah tak terima dakwah kamu. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kan? Buat dakwah dengan duit haram. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Okey? Nak ajak orang masuk Islam dengan nak ajak orang ikut dakwah dia, buat muzik. Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Buat dakwah dengan buat lakonan, campur lelaki perempuan dalam tu. Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Buat forum Islam, forum perdana Islam yang jadi moderatornya muslimah. Cun melecun makeup, comel cantik, duduk dengan suara yang sungguh memikat. Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Nah. Ini kaedah ni besar tu. Hadis ni besar. Hadis 40 ni. Ini kita banyak kaedah ni. Alah syair boleh lah. Haram sikit-sikit dua. Kita kautim lah. Kita, inna Allah ta'ibun la yaqbalu illa ta'ibah. Nampak tak? Hadis ni banyak tempat kita boleh pakai.
Kemudian dia kata inna Allah amara al-mu'minin bima amara bil mursalin. Allah Taala perintahkan orang mukmin dengan apa yang telah diperintahkan kepada para rasul. Apa faedah dapat daripada kenyataan ni? Saya tanya pula. Kita istimbat, belajar nak istimbat dari mustahid semua kan? Nak istimbat. Allah Taala perintahkan orang mukmin dengan apa yang diperintahkan kepada orang kepada para rasul. Apa faedah daripada itu? Rasul tu petunjuk. Naam, tapi tak kena bullseye. Tepi-tepi. Sikit lagi, aja sikit ayat tu. Apa yang Allah Taala perintahkan kepada para rasul, itulah perintah yang sama kepada manusia yang lain. Maksudnya, setiap yang sunnah Nabi itu juga adalah sunnah bagi umat dia. Kecuali ada dalil yang mengkhususkannya. Kaedah ni kena faham. Iaitu, setiap perintah yang Allah Taala perintahkan kepada Nabi SAW, dan setiap larangan yang Allah Taala larang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu juga adalah perintah untuk kita juga, melainkan ada dalil yang mengkhususkannya hanya untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaedah yang besar. Faham tak? Dapat tak tangkap apa yang saya sebut tadi? Saya sekali saya sebut. Segala perintah Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sama ada perintah untuk lakukan atau perintah untuk larang, perintah larangan atau larangan, perintah atau larangan, itu juga adalah perintah dan larangan kepada kita, melainkan ada dalil yang mengkhususkannya untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnya apa? Contoh. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wahai orang muslim, bangunlah malam. Lepas tu masa tu dia turunnya ayat tu, orang Islam semua wajib qiyamul lail masa tu. Masa tu tak ada solat lima waktu. Semua orang Islam wajib qiyamul lail. Para sahabat semua yang masuk Islam awal-awal semua wajib qiyamul lail. Sehingga sebagian mereka terpaksa 2-3 pagi keluar dari rumah, pergi kat celah-celah bukit, semayang kat celah-celah bukit, berjemaah kat situ. Sebab apa? Sebab tak boleh semayang dekat rumah. Kalau dekat rumah, kena bunuh dengan bapak sendiri, kena bunuh dengan adik-beradik, kena bunuh dengan suami. Adapun Nabi SAW, dia kat rumah dia, isteri dia dah beriman. Jadi Nabi boleh semayang kat rumah, no problem. Yang lain ni, bila ada masyakah, bila ada kesusahan pada orang yang beriman, terpaksa keluar sampai tak boleh bawa lampu. Kalau bawa lampu, orang nampak pula. Kalau Arab ni pada pasti bila nampak lampu, nampak jelas. Jadi kata Allah Ta'ala turunkan ayat akhir surah Muzammil hujung tu. Ya Allah Ta'ala tahu annaka taqumu anna min thulutsayli wa nusfahu wa thulutsuhu wa ta'ifatun min alladhi ma'ak. Wallahu yaqadiru al-layla wa al-nahar. Apa ayat ujung tu? Faqra'u ma taysara min al-Quran. Maksudnya Allah Ta'ala tahu ada antara minkum mujahiduna fi sabilillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Faqra'u ma taysara min. Maka Allah Ta'ala suruh lepas tu jadi tak wajib lagi dah qiyam. Qiyamul lail. Maksudnya tak wajib solat, tak ada solat wajib dah lepas tu. Sehinggalah turun pada Isra' dan Mi'raj, baru ada solat fardu balik. Tapi nak kata apa? Arahan Allah Ta'ala yang sebut dalam surah Muzammil tu, ya ayyuhal muzammil qumil laila, bangun malam. Itu orang beriman juga wajib qiyamul lail masa tu. Tengok Allah Ta'ala khususkan hanya pada Nabi SAW sahaja. Apa lagi? Yang arahan pada orang Nabi juga arahan kepada orang lain. Macam kisah Nabi pergi Hudaybiyah. Bila Allah Ta'ala perintahkan, kan lepas Hudaybiyah tu mereka terpaksa patah balik kan. Dan Nabi suruh mereka semua keluar daripada ihram. Bila keluar daripada ihram, sahabat semua macam tak nak keluar, tunggu arahan lain. Mana tahu ada ayat lain yang mansuh kan.
Nabi masuk rumah, Nabi cakap dekat Ummu Habibah, tak salah saya, bukan Ummu Habibah. Salamah, Ummu Salamah. Ummu Salamah, Nabi kata, mereka ni tak nak dengar cakap aku. Apa hal mereka tak dengar cakap aku ni? Apa kata Ummu Salamah? Keluar je lah. Jadi Rasulullah tukar buat pengurangan perbuatan. Jangan cakap apa-apa. Mereka mesti ikut. Lepas tu mereka pun buka apa semua, ikut mereka semua pun ramai buka ihramnya. Kata Imam Al-Qayyim dalam kitab Zadul Ma'ad, dia kata, ha, ini dalil bahawa apa dia? Perintah kepada Nabi itu tak khusus. Hanya untuk dia. Mereka ada dalil yang kata dia khusus untuk Nabi SAW. Alayhi salakum fiyya uswah, kata Nabi kan. Takkan pada aku ni ada contoh yang baik? Naam. Jadi ini dalil. Kalau kata, itu Nabi. Inna Allah amarul mu'minin bima aramiri bil mursalin. Bagi baca hadis ni, stepek lagi kat dia. Faham tak? Sabar Syekh. Kau ni suka aku sabar ni. Kata, Nabi suruh kita sabar. Itu Nabi. Inna Allah amarul mu'minin bima amarul bihil mursalin. Nabi SAW pegang si panjang anggut. Panjang ni. Alah tu Nabi orang Arab. Inna Allah amara mu'minin mi'ara bihil mursalin. Kita kaedah dah. Lepas tu dia tak ada hadis 4, dia boleh pakai dalam banyak isu. Ini kita Allah kita apa? Ya ayyuhar rusul, kulu minat tayyibati wa'amalu salihah. Wahai sekalian rasul, makanlah pada benda-benda yang baik dan beramallah salih. Nampak? Pertama ada perintah untuk makan. Sekarang ni kaedah dalam hukum. Suatu perintah itu mengandungi hukum apa dia? Wajib, betul tak? Kita belajar sebelum ni. Al-amru yaqtadi al-wujub. Jadi adakah makan itu wajib? Ha. Ha, wajib tak? Nah. Kat sini kita kata suatu perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dia sama ada perintah yang bawa maksud wajib atau perintah yang bawa maksud sunat, dan ada perintah yang bawa maksud harus. Okey, kalau terhenti pada kulu saja. Tapi sekarang dia kata apa? Kulu minat tayyibat. Makan daripada benda-benda baik. Sekarang ni yang jadi wajib tu apa dia? Makan daripada benda-benda yang baik. Faham tak? Kalau makan je, hukumnya harus. Makan daripada benda-benda yang wajib, makan daripada bukan mesti, maka makan yang halal tu, lepas tu kita dengar satu iklan kan. Mencari yang halal itu wajib. Mesti radio Akim selalu keluar ni. Iklan ni. Mencari yang halal itu wajib. Ini dalilnya. Kulu minat tayyibat. Dalam kataan kulu dalam bahasa Arab bukan hanya makan. Makan, minum, apa semua. Semua termasuk dalam kulu. Kan? Nabi kata apa? La'anallahu akilur riba. Dan Allah atas pemakan riba. Adakah maksudnya makan je riba yang haram? Kalau buat rumah riba tak haram? Tak. Atau tak saya itu para ulama faham bahawa makan itu bukan hanya sekadar makan ni, kulu ni bukan sekadar makan. Consume, yes. That's the word. Kulu minat tayyibat. Cantik lagi. Allah Ta'ala pakai minat tayyibat. Allah Ta'ala kata kulu minat tayyib. Allah Ta'ala tak pakai singular. Allah Ta'ala sebut tayyibat. Maksudnya tayyibat tu banyak. Tayyibat tu banyak. Bukanlah benda banyak-banyak ni benda ni. Dan kalau kau sebut kulu minat tayyib pun dah boleh dah. Dah capai maksud dah. Makan daripada benda yang baik. Tapi Allah Ta'ala sengaja sebut perkataan tayyibat. Allah Ta'ala nak tanwi', nak memperbanyakkan. Tayyibat. Maksudnya ini tayyibat, ini tayyibat, ini tayyibat, ini tayyibat, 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 tayyibat. Maksudnya mahu apa? Yang tayyib itu banyak. Yang tayyibat tu banyak. Betul tak? Kalau kita listkan makanan yang halal dan sedap, tak mampu nak makan semua bang. Betul tak? Saya bawa ini, saya pergi polis. Ada tempat tu, breakfast tu tak, Tariq kan? Tempat breakfast tu mantap. Makanan ada. Ada dekat 10 gerai. Pergi 2 hari pun tak habis makan semua.
dan tak mampu nak makan semua. Yes, kita sebut dia, nampak tak? Dia banyaknya halal. Kullu minat tayyibat. Wa'amalu salihah. Dan beramallah salih. Okey, soalan ni ialah, kenapa orang nak suruh makan tu, barulah suruh beramal salih? Patutnya, ya ayuhal rusul, i'malu salihah wa'kulu tayyibat. Wa'kulu tayyibat. Apa jawapan dia? Naam. Ini daripada antum lah. Antum dah macam, dah pergi kuliah macam-macam kan? Sahih. Iaitu, kalau kamu makan tak betul, kamu buat amal soleh banyak mana pun, tak diterima amal soleh kamu. Lepas tu, makan yang betul. Lepas tu, cantik. Doa kita pagi-pagi, apa dia? Allahumma ini, amma ini as'aluka ilman nafi'an, wa rizqan tayyiban, wa amalan mutakabbala. Nanti orang tak sebut apa dulu, ilmu manfaat dulu. Ilmu yang betul ni baru dia menghasilkan rezeki yang tayyib. Orang tak ada ilmu dia takkan tahu rezeki tu tayyib tak tayyib. Kemudian bila dapat rezeki tayyib, dia amal salih, barulah dia jadi amalan mutaqabalah. Bukannya hadis ini maksudnya mengutamakan masalah dunia daripada masalah ibadah. Bukan. Ayat ini bukan dalil bahawa mengutamakan masalah dunia daripada masalah ibadah. Okay. Sebab ada dalil lain yang menunjukkan bahawa Allah Ta'ala suruh utamakan ibadah daripada hak Allah, daripada hak kita dulu. Apa dalilnya? Tuan-tuan hebat. Senang dalil ni. Saya pernah, tak pernah belajar tafsir Sa'idi, mesti tahu dalil ni. Okay, sebab lupa kot. Dah baca tak sedar dia. Iaitu, ia akan nak buruk. Ia akan stay. Hanya kepada kamu, kami sembah, ya Allah. Hanya kepada kamu, kami minta pertolongan. Kata Imam Sa'idi, iaitu ni dalil bahawa mengutamakan hak Allah, ibadah dulu. Baru minta pertolongan. Pertolongan tu hak kita. Kita utamakan ibadah daripada hak kita dulu. Utamakan hak Allah daripada hak hak kita. Wa'amalu salihah. Wa qala ta'ala, kena Allah Ta'ala berkata, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang beriman, makanlah daripada yang baik seperti apa yang kami telah rezekikan kepada kamu. Nampak? Jadi kan Allah Ta'ala kata, Nabi kata apa dia? Allah Ta'ala bila perintahkan Nabi, Allah Ta'ala perintahkan orang mukmin dengan perintah yang telah diperintahkan kepada Nabi. Allah Ta'ala telah perintah kepada Nabi untuk makan yang baik, begitu juga turunnya ayat, Allah Ta'ala suruh makan daripada makan yang baik. Kenapa Allah Ta'ala sebut apa? Nabi sebut apa? Laki yang zakara ar-rajula, laki yang yutilu safar, panjang musafir, berdebu, usut masai, angkat tangan ke langit, sebut ya Rab. Lima syarat ini, lima ni lima sifat orang doa mustajab. Lima ni sifat orang doa mustajab. Satu dia musafir. Kan Nabi kata tiga doa orang tak kena tolak. Doa musafir, doa mak kepada anaknya, doa orang yang dizalimi. Betul tak? Jadi musafir ni antara penyebab doa mustajab dengan syarat musafir dalam ketaatan. Yang kedua, asy'atha, berdebu dan kusut masai. Berdebu dan kusut masai ni maksudnya bukanlah orang nak doa. Macam tu. Bukan. Bukan macam tu. Maksudnya kusut itu melambangkan dia dalam keadaan dia susah. Usut masai itu melambangkan dia keadaan dia susah, in distress, orang putih kata. Susah, fakir, miskin. Dan juga yang kedua, tawaduk. Dan keadaan yang menghinakan diri. Sebab itu Nabi SAW ada hadis yang sahih. Pada hari Arafah Nabi uji kan. Sungguhnya Allah Ta'ala berbangga melihat hambanya datang kepadanya di hari Arafah syu'than ghubran, keadaan yang berdebu kepalanya dan juga kusut masai. Syu'than, kusut masai dan berdebu kepala dia. Ini menunjukkan bahawa doa ni mustajab kerana orang itu susah. Orang tak sebut dalam Quran, amman yujibul
muttarra idza da'a. Siapa yang akan menyahut seruan orang yang muttar dengan yang susah? Idza da'a. Itu orang yang distress. Yang kedua, dia merendahkan diri, tawaduk. Dia rendahkan diri, dia tak lalai. Waktu Nabi kata dalam hadis sahih, inna Allah la yakbalu du'a min qalbin lahin ghafil. Allah tak akan terima doa daripada min qalbin, daripada hati orang yang lahin, lalai, ghafil. Lahin ni tak terima. Allah, amin, amin, amin. Masjid. Qalbin lahin ghafil, lalai, ghafil. Dia tak faham pun, dia nak tangan pada sebelah. Banyak majlis tu kan, macam-macam tu dah mati pun macam tu lagi bangai dia. Tuan dia sebut lah kasar, tapi macam tu lah. Lahin ghafil, umur dah 60-an, 70-an masih lagi noam macam tu. Apa lagi lepas tu? Yang mudu yadahi ila sama. Dia sebut tadi kan, Allah Ta'ala malu. Allah Ta'ala tu maha pemalu lagi maha pemurah. Dia malu bila tengok hamba ni angkat tangan, kemudian dia menolak doa ni, sifran, kosong. Waktu doa, angkat tangan, sunnah angkat tangan. Dan sunnah doa angkat tangan macam mana? Gabungkan. Tak macam ni. Itu sunnah. Bukan macam ni, bukan macam ni. Up! Down! Up! Askar kan? Oh, tegak. Angkatlah macam ni. Itulah askar tukar. Ada askar ni. Tukarlah. Up! Macam ni. Inilah. Up! Bila tegak macam ni kan? Tegak yang penting. Ini yang penting. Okay? Yang mudah dia ilah sama. Dan ilah sama tinggi. Dan sabit Nabi SAW ketika perang Badar, Nabi angkat tinggi sampai nampak ketiak dia. Sebab apa nampak ketiak? Sebab Nabi pakai baju izar warida. Macam orang berah tu. Kalau pakai jubah macam mana Nabi nampak ketiak macam ni? Dia bentuk kat sini je. Nampak ketiak. Bukan macam tu. Maksudnya Nabi pakai izar dengan warida. Nabi angkat tengah tu nampak putih ketiak dia. Dia kata, ya Rab. Ya Rab. Yang ni ada dua pengajaran. Satu, dia sebut Asma'ul Husna. Dia antara sebab doa makbul juga. Menyeru dengan Asma'ul Husna. Dan Rab adalah min Asma'il Husna. Dan Rab itu Asma'ul Husna. Dan kata Syekh Abdul Razak dalam kitab dia, kenapa Rab ni antara nama Allah Ta'ala yang hebat? Kenapa rahsia Rab banyak doa Rab? Kenapa rahsia banyak doa sebut Rab? Rabbana, Rabbana, Rabbi, Rabbana, Rabbi. Sebab dia urusan rububiyah dia. Mencipta, mentadbir dan memiliki. Jadi dia memiliki semua. Rezeki kita, anak tu. Rabbana, Rabbana. Dia maha pengampun apa semua. Itu pada urusan dia sebagai Rab. Lepas tu doa kenapa Rabbana banyak. Jadi akhir-akhir surah apa dia? Ali Imran. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu rabbikum fa amana rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika la tukhzina yawma. Rabbana. Di akhir surah Ali Imran. Yang kedua, ya Rab, ya Rab, diulang-ulang. Itu bahasa Arab panggil al-ilhah. Ilhah ni maksudnya mengadu. Dan mengadu ni antara sebab doa mustajab. Al-ilhah. Ya Rab, ya Rab. Betul Nabi SAW banyak doanya diulang-ulang. Merintihlah maksudnya. Merintih, ulang. Jadi kat sini ada gabungan, semua gabungan doa dia untuk mustajab. Musafir, keadaan susah, rendah diri kepada Allah, doa angkat tangan, sebut Asma'ul Husna, kemudian merintih. Cukup doa, apa dia? Untuk doa mustajab. Tapi itu dia berkata, tapi dia makanannya haram, minuman dia haram, pakaian dia haram. Dan waguziyah, dia sebut tadi, waguziyah ni badan dia menjadi sihat, jadi gemuk dengan benda haram. Fa'anna yustajabulah. Jadi
anna. Anna ni maksudnya macam mana, dari mana nak mustajabkan doa dia. Bukan maksudnya doa dia tak mustajab, tak mustajab langsung. Dia anna, susah nak mustajab. Sebab kata Syekh Al-Uthaimin, diuraikan hadis ni, kata apa? Ada je orang kafir yang doanya mustajab. Allah Ta'ala boleh mustajab. Siapa yang susah, walaupun dia banyak dosa, Allah Ta'ala mustajabkan juga. Maka haram boleh mustajabkan. Tapi ba'id, fa'anna maksudnya ba'id, susah nak mustajab. Fa'anna yustajabulah. Dari bahawa istijabah, mustajab. Dan mustajabnya doa seorang hamba tu macam mana Nabi kata? Doa setiap orang beriman yang cukup syarat pasti mustajab. Cuma cara Allah mustajabkan tu ada tiga cara. Pertama, dapat apa yang diminta. Yang kedua, disimpan di akhirat kelak. Yang ketiga, ahsan. Betul. Dia tu, dia benda yang buruk yang berlaku kepada kita, Allah Ta'ala alihkan kerana doa tu tadi. Lepas tu Nabi kata apa? Dah hadis sahih bab simpan ni, Nabi kata apa? Kullu nabiyyin lahu da'watun mustajabah. Setiap nabi dia ada doa yang mustajab. Dan setiap nabi minta apa yang dia minta. Wa anakhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Hadis sahih Muslim. Tapi aku simpan doa aku yang paling mustajab dengan Allah Ta'ala tu, syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Syafa'at untuk umatku di akhirat kelak. Syafa'atan li ummati yaumal qiyamah, akhirat kelak. Wahia na'ilatun insya'Allah. Dan dia akan kena insya'Allah pada umatku yang mati lam yushrik billahi syai'a, yang tak pernah syirikkan aku dengan Allah Ta'ala dengan sesuatu pun. Jadi itu doa mustajab. Naam. Dah. Itu huraian hadis ni secara umum. Fawaid mustanbatatun min al-hadith al-ashr. Apa faedah-faedah? Yang pertama, inna min asma'illahi ta'ala at-tayyib wa ma'nahu at-tahiru al-munazzahu 'anil naqais. فلا يعتريه نقص في حال من الأحوال. في حال من الأحوال. Maksudnya apa? Inna min asma'illah. Sesungguhnya min asma'illah, daripada nama-nama Allah Ta'ala, At-Tayyib. Tayyib, nama Allah Ta'ala itu At-Tayyib. Wa maknahu, maknanya ila At-Tahir, yang suci. At-Tayyib maksudnya apa? At-Tahir. Al-Munazzah. Al-Munazzah, yang munazzah, yang suci. Anin naqais, daripada segala kekurangan. An-naqais kekurangan, jamak naqs, jamak ni naqais. Fala ya'tarihi, takkan terkena padanya. Tak terdedah. I'tara, terdedah. Dan tak terkena padanya, tak terdedah padanya, naqsun, kecacatan, kekurangan. Fi halin, pada mana-mana keadaan, minal ahwal, daripada apa-apa keadaan sekalipun. Maksudnya, maksud tayyib, maksud tayyib, tahir. Tahir itu apa? Suci. Suci daripada apa? Suci daripada segala kekurangan. Okey. Yang kedua, inna Allah azza wa jalla la yaqbalu minal a'mal illa ma kana tayyiba. Sesungguhnya Allah Ta'ala la yaqbalu, tak menerima. Yaqbalu tu terima. La, tidak. Minal a'mal, daripada amal-amal, illa, melainkan, ma kana, apa yang tayyib, yang suci. Wa amma ghairu tayyib fahuwa mardud. Jadi apa yang tak tayyib, maka dia mardud. Tertolak. Jadi dalam bab ibadah, hadisnya man ahdasa fi amrina hadha, amalan yang tak ikut sunnah tertolak. Dalam bab yang bukan ibadah, yang tak tayyib, itu yang tertolak. Ulama kata, hasbi ulama kata, ini termasuk daripada empat hadis
yang alaihi madar Islam. Dia kata tak, dia kata al-halalul bayyinul haramu. Lain pula, yang ketiga, min mawa'ini, min mawa'ini pula, min mawani'i istijabati du'a. Antara penghalang-penghalang mustajabnya doa adalah aklul harami walubsihi, makan haram dan memakainya. Walubsihi, lubs. Walabs. Walabs maksudnya talbis. Ini lubs, pakai. Bila kata min mawan, di antara. Apa lagi perkara yang lain penghalang doa mustajab? Dan bila makan haram. Ha? Melakukan kezaliman pada orang lain. Ada dalil? Ada? Ha? Ha? Ah, ya betul. Selagi mana mereka tak bergaduh. Mereka kata, sungguh pada hari Khamis, Allah SWT akan menerima doa itu selagi mana mereka tidak memutuskan silaturahim. Itu silaturahim. Nah. Dan hadis sahih dia kata apa? Inna Allah yaqbalu min ad-du'a ma lam yad'u bi ithmin aw bi ithmin aw qati'atir rahim. Allah Taala akan terima doa itu selagi mana dia tak berdoa untuk dosa. Jadi doa yang tak elok, ya Allah hancurkanlah dia. Ha, tak boleh. Ya Allah hancurkanlah, ya Allah hancurkanlah, ha, kan? Doa politik selalu banyak macam tu. Butakanlah mata ni, ya Allah. Janganlah bagi dia nampak melainkan bulan purnama saja. Kan? Macam doa tu. Kita kena pelayan raya. Allahumma a'mi absarahum. Kita dah dapat doa. Tanya Syawal. Dapat doa. Ada buat kertas lagi. Allahumma a'mi absarahum. Ya Allah, butakanlah mata mereka. Fala yarawna illa al-badrul munir. Supaya mereka tak nampak melainkan bulan purnama. Satu parti tu lah. Mas bilang raya. Allah, apa doa minta orang buta mata pula? Minta ya Allah bukakan hati mereka untuk Islam. Ya Allahumma a'mi absarahum. Itu sebuah parti lah. Saya nak sebut parti apa. Qa'id, qa'idah pula. Bawah tu, qa'idatun fi ata'il khair. Qa'idah dalam membuat kebaikan. Memberikan kebaikan iaitu la qabula. La qabula. Kena baca la qabula. Kena baca la, la qabula. Sebab dia la munafi. Jenis. La qabula illa bi islahil madhari wal makhbari. Maksud tak? Tidak ada penerimaan amalan salih illa melainkan bi islah, dengan memperbaiki al madhhar yang luaran wal makhbar yang dalaman. Saya sebut tadi kan, tayyib itu zahir dan batin. Maksudnya, tidak ada penerimaan illa bi islahil al madhhar. Luaran pun kena betul juga. Jangan kata luaran tak betul, tak apa. Jadi hati mau baik, tak betul. Al madhhar maknanya luaran. Rezeki yang halal, cara yang baik, ikut sunnah. Wal makhbar, dalam hati yang bersih. La qabula illa bi islahil madhari wal makhbar. Hafal, kena hafal-hafal kaedah-kaedah yang besar ni dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Siapa yang nak hafal hadis kemudian nak tasmi', boleh tasmi'. Dan siapa yang tasmi' dah hafal, akan bagi dia satu surat khas, sijil khas. Saya akan bagi sijil khas. Ha? Sebab apa? Ha, bagi dia sanadlah. Okay? Bagi dia sanad hadis 40. Bagi siapa yang nak. Okay? Tayyib. Subhanakallah bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.